Kita beralih ke perkembangan Bursa Malaysia. Saham di Bursa Malaysia bercampur-campur semasa awal dagangan hari ini susulan kekurangan asas pergerakan. Pada tengah hari tadi, Bursa Malaysia susut 1.03 mata kepada 1,675.1 mata. Antara saham aktif, PW Hang Seng naik 3 sen kepada 29.5 sen, Armada rata pada 21 sen dan BJ Land menokok setengah sen menjadi 19.5 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Tenaga meningkat 28 sen kepada RM14.08. SEM naik 13 sen menjadi RM8.15, manakala TM menokok 10 sen kepada RM4.15.